Tibalah masa mengucapkan ciao ataupun goodbye Venice. Sekarang ni kita nak meninggalkan Venice untuk ke destinasi yang lain. Kemanakah kita akan pergi? Kita akan pergi ke Zurich, Switzerland. Next stop, Zurich. Kaki travel akan ke Zurich. Pergi ke train station. Okay, jumpa anda di sana. Nak tunggu kereta api daripada Venice untuk ke Zurich. Perjalanan mengambil masa lebih kurang 6 jam setengah. Tunggu track yang mana. Dah jumpa dah track 12. Itu je, track 12. Inilah train dia. Gerabak 4, tempat duduk 12 F. Gerabak 4, tempat duduk 12 F. Cari. Ini restoran. Nak minum kopi ke apa, boleh kat sini. Gerabak 1. Tadi tu gerabak 2. Ikut 4. Confuse sikit ni. Okay, ni lah. Salam train lah tu dia. Coach 4. Tambah gerabak 4. Dah jumpa dah. So kita nak jalan. Ada pintu cowboy sikit ni. Whoops. Pintu cowboy. Okay. Dah berjumpa. Dia 12 gerabak 4 12 F. We're going to Zurich, Switzerland. Kereta api baru saja bergerak meninggalkan Venice untuk ke Zurich. Train nampaknya masa ni kosong. Kalau ada pun cuma 2-3 passenger je untuk gerabak nombor 4. Komentar isi. So, perjalanan lebih kurang 6,5 jam. Dijadualkan tiba di Zurich pada pukul 9.50. Lebih kurang macam itulah. Kita tunggu Zurich menanti kita. Hampir 1 jam perjalanan. Sekarang ni dah sampai ke stesen Verona. Perhentian Verona, stesen Verona, Itali. Verona naik.
tapi yang hijau tu jalan dulu, tapi tertinggal lah. Tertinggal 3 ke 4 jam kat belakang. Stesen bernama ZUG. Tak tahu kan apa nama. ZUG. Zurich. Lepas ni terus ke Zurich HP. Dah pun sampai ke Zurich. Sekarang ni nak cari bus ataupun tram untuk ke hotel. Sekarang ni hampir pukul 10 malam di Zurich, Switzerland.